Tengah jatuh. Isteri bekas Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansor sebentar tadi didakwa atas pertuduhan meminta rasuah sebanyak RM187.5 juta dan menerima rasuah RM1.5 juta dalam kes penyelewengan projek bersepadu sistem solar fotovoltaik. Azman Ahmad. Beliau didakwa meminta suapan berjumlah RM187,500 iaitu 500% daripada nilai kontrak daripada pengarah urusan Jepak Holdings Sdn Bhd Saidi Abang Samsudin. Ia sebagai dorongan untuk membantu Jepak Holdings Sdn Bhd mendapatkan projek bersepadu sistem solar fotovoltaik EV hybrid dan penyelenggaraan dan operasi genset diesel bagi 369 sekolah luar bandar Sarawak. Manakala bagi pertuduhan kedua, Rosmah didakwa menerima rasuah berjumlah RM1.5 juta daripada Saidi sebagai upah membantu Jepak Holdings mendapatkan projek itu. Rosmah didakwa melakukan perbuatan itu di nombor 11 Jalan Langgat Duta Taman Duta pada 7 September 2017. Bagi kedua-dua perbuatan itu, beliau didakwa mengikut Seksyen 16-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 yang membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 atau mengikut mana-mana yang lebih tinggi jika sabit kesalahan. Pendakwaan dijalankan oleh Timbalan Pendakwa Raya Dato' Umar Saifuddin Jaafar dan Muhammad Mukzani Faris Muhammad Mokhtar. Rosmah diwakili Peguam Dato' K. Kumarandan, Dato' K. Tan Ram Vincent, Rajivan Nambia, Reza Rahim, Lavinia Raja, Azrul Zulkifli Stok dan Iskandar Shah Ibrahim. Mahkamah mendemak
Mahkamah membenarkan Rosmah diikat jamin RM1 juta dan membayar RM500,000 hari ini. Manakala selebihnya dibayar dalam tempoh 7 hari. Mahkamah juga menetapkan 10 Disember ini untuk sebutan semula kes. Media sekarang masih menunggu Datin Seri Rosmah dan Datuk Seri Najib untuk keluar beredar daripada mahkamah. Untuk imbas semula, kenderaan yang membawa bekas Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor keluar dari Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia jam 1.25 petang tadi. Beliau dibawa menaiki kenderaan jenis Toyota Alphard berwarna hitam diiringi 4 kenderaan pengiring dan 2 motosikal untuk ke Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur. Tengku Adnan yang juga Ahli Parlimen Putrajaya bersama seorang ahli perniagaan Datuk Tan Eng Bon akan dakwa. Sudah didakwa kira-kira jam 2 petang tadi berhubung penjualan tanah Dewan Bandaraya Kuala Lumpur seluas 273.27 hektar bernilai RM5.63 bilion. Saja memberi sokongan kepada Datin Seri Rosmah, malah anaknya Ashman Najib juga turut kelihatan di perkarangan Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur. Dengan Datin Rosmah Mansor.
hujan. Yeah, I'm coming. Okay, will you? Okay, which
to clarify with regards to the charges. So today Datin Seri was charged with two charges. The first charge is that Rizal allegedly demanded for 187 million on behalf of Datin Seri. And the second charge is that she allegedly received 1.5 million. So these are the two charges. And the court has granted bail of 1 million. And the next case management date is fixed on the 10th of December. That's all. That's all. Okay? Thank you. Thank you. Dapat lihat isteri bekas Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansor dan Datuk Seri Najib sudah beredar. Ketika ini media masih menunggu Tengku Adnan Mansor untuk keluar daripada perkarangan ini. Ahli perniagaan Datuk Tan En Bon didakwa di Mahkamah Seksyen atas tuduhan memberi subapan wang tunai RM1 juta dan bersubahat memberi rasuah kepada bekas Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor. En Bon, 70 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan memohon dibicarakan sebaik pertuduhan terhadapnya dibacakan jurubahasa dalam bahasa Mandarin di hadapan Hakim Azura Alwi. En Bon yang hadir memakai kod kelabu dan seluar hitam kelihatan tenang sepanjang prosiding yang bermula kira-kira jam 2.45 petang tadi. Berdasarkan kertas pertuduhan, En Bon didakwa memberikan suapan bagi faedah kepada Tengku Adnan 68 tahun. Iaitu wang tunai RM1 juta melalui cek public bank milik syarikat Pekan Nanas Industries Sendirian Berhad yang didepositkan ke dalam akaun CMB Bank milik Tengku Adnan sebagai upah meluluskan permohonan Nicholas Property Sendirian Berhad Sekap yang juga dikenali sebagai Paragon City Development Sendirian Berhad. Perbuatan itu bagi menaikkan ratio plot berkenaan berkaitan pembangunan lot 288 Jalan Semarak Kuala Lumpur di CIMB Bank Berhad, Cawangan Pusat Dagangan Dunia Putra PWTC pada 27 Disember 2013. Dia didakwa mengikut Perenggan 16-B-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan boleh dihukum mengikut subsection 24-1 Akta Sama yang membutuhkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 atau mana lebih tinggi. En Bon turut didakwa atas pertuduhan pilihan iaitu bersubahat dalam perlakuan salah oleh Tengku Adnan sebagai penjawat awam iaitu Menteri Persekutuan menerima untuk dirinya wang tunai berjumlah. Tertuduh diketahui sebagai pengarah Nicholas Property Sendirian Berhad sekarang dikenali sebagai Paragon City Development Sendirian Berhad ada perhubungan dengan kami dengan Tengku Adnan dan kesalahan itu dilakukan atas persubahatannya di tempat dan tarikh sama. Pendakwaan ikut 1.5 kad keseksaan yang boleh dihukum penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Terdahulu, Timbalan Pendakwa Raya Datuk Seri Gopal Sri Ram dan Ahmad Akram Garib mencadangkan ikat jamin RM3 juta dengan seorang penjamin beserta syarat tambahan dokumen perjalanan diserahkan kepada mahkamah. Bagaimanapun, En Bon dalam rajuannya menerusi Peguam Faisal Mohidin memohon
dibenarkan jaminan antara RM300,000 hingga RM350,000 dengan alasan sudah memberikan kerjasama penuh terhadap SPRM sejak disuasiasat pada 20 Julai lalu. Datin Seri Rosmah Mansor mengaku tidak bersalah di mahkamah seksyen tadi atas dua pertuduhan meminta dan menerima rasuah dalam kes penyelewengan projek pembekalan dan pemasangan tenaga solar hybrid di sekolah di Sarawak. Mahkamah seksyen kemudian membenarkan Rosmah Mansor dikenakan jaminan sebanyak RM1 juta dan dibayar secara berperingkat. Selain itu, mahkamah menetapkan 10 Disember ini untuk sebutan semula kes berkenaan. Dalam pada itu, bekas pegawai khas Datuk Seri Najib Razak, Datuk Rizal Mansor juga mengaku tidak bersalah atas empat pertuduhan, iaitu meminta dan menerima suapan bagi pihak Datin Seri Rosmah Mansor berhubung projek pembekalan dan pemasangan tenaga solar membabitkan wang RM218 juta. Beliau turut dibenarkan ikat jamin sebanyak RM1 juta. Sementara itu, bekas Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan menerima rasuah RM3 juta berhubung penjualan tanah berkait dengan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL. Mahkamah Seksyen membenarkan Tengku Adnan diikat jamin RM1 juta juga dan dibayar hari ini. Dan 12 Disember ini ditetapkan sebagai tarikh untuk sebutan semula. Sekian saja dari saya di Mahkamah Kuala Lumpur dan juru video Muhammad Halimi dan Nur Faizah. Assalamualaikum dan salam hormat.